Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah pada hari ini selesai program bagi siasatan permohonan baru bantuan fakir miskin bagi daerah Podisen yang melibatkan permohonan seramai 80 lebih permohonan, di mana kita melibatkan penyiasat daripada Kakitangan Baitulmal Majlis Agama Islam sendiri seramai 9 orang. Dan pada hari ini merupakan hari penutup di mana kita telah menyiasat banyak permohonan, dan kita akan menilai permohonan daripada siasatan yang telah dibuat dan melalui latar belakang permohonan itu. Keputusan akan dibuat setelah semuanya dinilai oleh semua para penyiasat, dan secara keseluruhannya kami juga mendapat bantuan daripada jawatankuasa masjid, dan saya mengharapkan semoga program seperti ini akan berjalan seperti biasa dan mendapat kerjasama daripada orang luar, terutama jawatankuasa masjid dan JKK Kampung. Sekian, terima kasih.